sejak kau minat dengan bunga? Semalam. Ada-ada je lah kau ni. Apa kat belakang kau tu? Ha? Ada apa? Tak ada apa-apa pun. Pelik. Kenapa ni? Bunga aku hilang. Kau curi ya, Mat. Sampai hati. Mana ada? Tak baik tuduh-tuduh. Habis tu? Habis tu, aku cabutlah. Mat! Din! 1 bulan kemudian. Chan Mali Chan hohoi, Chan Mali Chan. Hai, Mek. Mat, Din, macam mana kamu berdua boleh melekat ni? Panjang ceritanya, Mek. Oh. Ada apa-apa yang boleh kami bantu? Ada. Betul ni, Mek. Ya, boleh tolong kaca tak? Mat! Din! Aku suruh kacau kek, bukan aku. Berjaya. Tak sangka dapat siap lebih awal. Jom kita cari Din dengan Mat. Jom. Nanti kau. Nanti. Sabar dulu. Sabar. Jangan lari! Nanti kau. Jangan lari! Mana mau lari, ha? Turun sini. Cepat turun. Berhenti! Jangan apa-apakan Mak dengan Din. Mak dengan Din tak bersalah. Aku yang bersalah. Akulah punca mereka berdua jadi begini. Ya, mereka nakal. Ya, mereka hodoh. Tapi... Bodoh. Dah. Dul pun punca moi tu tumpah gam tu. Mai sini. Terima kasih, Jeff. Aku... Aduh, Dul. Kau tersalah campur formula ke? Mungkin kot. Halo. Hei! Turun sini! Aku dan Mac belum selesai dengan kamu berdua. Turun! Cubalah tangkap. Jeff, aku nak jadi rama-rama jugalah. Tak. Hai kawan-kawan. Kawan-kawan, apa khabar? Kawan-kawan pernah sedu tak? Sedu ni berlaku apabila ada angin memasuki peparu secara mendadak atau mengejut, menyebabkan epiglottis tertutup, lalu membuat kita keluarkan bunyi hik, seakan-akan tekak kita tersekat. Punca sedu pula dipercayai berkait dengan pengambilan minuman berkarbonat berlebihan atau ketawa yang terlalu banyak. Macam si Mat dengan Din itulah. Asyik ketawa memanjang. Aduh. Kawan-kawan tahu tak? Ada pelbagai cara untuk menghilangkan sedu. Seperti meminum air, makan mentega kacang, makan sesudu cuka, menahan nafas, dikejut atau ditakutkan dan macam-macam lagi lah. Baiklah kawan-kawan, jumpa lagi di episod yang akan datang. Bye. Alamak. Ada satu benda lain bentuk lain rupa, asliannya pun berbeza, cuma ia satu nama. Cuba tebak siapa dia. Jangka, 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 jangka.
Jangka-jangka